Alright guys. Guys, pelawanan kedua. Kita dah sampai pelawanan kedua. Walaupun tak melibatkan KL, tapi kita datang support. Yes. Hari ini pelawanan melibatkan PSM Makassar dari Indon. Melawan Tampines Rovers sekali lagi. Singapore. Awak kat mana? Awak kat mana? Awak kat mana? Lagu lain. Tanya-tanya lagi. Lagu Singapore lain? Tak ada lah, itu je. So, dua tim yang actually heavyweight lah dalam AFC. Ya, kalau KL lagu apa KL? KL Kuala Lumpur. Senyuman. Okay, tu nanti. Hari Khamis saya nyanyi lagu KL. So, walaupun macam tak ada fans. Tapi kita datang support untuk tengok game yang kedua. Dia agak menarik juga game ini. Sebab kalau ikut Makassar belum bolos lagi hari tu. Dan Tampines kita tahu memang attacking dia dahsyat sikit. So, ni game pertama dia. Kebuntuan akan dipecahkan lah kot jaringan. Rasa akan banyak gol. Wuih, nasib banyak tu. Nak bagi siapa tu nasib. Polis. So jom kita jalan dulu tengok apa yang menarik dekat Stadium KL ni. Korang boleh datang juga memeriahkan lagi suasana. Jom tengok penyokong-penyokong Makassar. Penyokong Tampines tadi. Okay guys, sekarang ni kita dekat Stadium Ceras. Kita dah berjaya dapatkan seorang fans. Tangkap. Ni dia fans Tampines Rovers. Kita dah berjaya. Cakap sikit. Datang sini sokong siapa? Saya tak ada sokong siapa. Saya memang neutral saja. Saya yang apa yang saya harap boleh dapat lihat, boleh dapat menonton satu pertandingan yang cukup baik sahajalah. Siapa pun mungkin skor jugalah. Mana depan, mana belakang ni? Depan. Oh, ni depan. So, hari tu dah seri 0-0. Hari ni lawan Tampines mungkin lagi kuat lah. So, macam mana jangkaannya, ramalannya? InsyaAllah lah. 3 poin untuk PSM. Kalau ikut hari tu permainan tak dapat jaringkan gol, tapi ada sekali tu kena palang. So hari ni rasa-rasa boleh berapa skor? Agak-agak 2-0 untuk PSM. 2-0 siapa skor? PSM 2. Siapa? Yakob Sayuri ke? Rashid ke? Eka. Oh, Eka. Itu favorite lah player. Abang berapa kosong? 3-0. Abang? Ya, 3-0. Prediksi 3-0. Kasih besar sikit lah, kasih ya, banyak sikit 3-0. Lah. Oh. Abang memang datang daripada Indonesia ataupun memang ada di Malaysia? Ada di dekat Malaysia. Sini duduk mana? Banting. Banting. Jauh juga. Jauh. Naik apa datang? Ya. Naik Grab. Naik Grab. Berapa ringgit Grab? 70 lah. Semangat. Iwako. Ako. Kita ada seorang penyokong Makassar, seorang penyokong Tampines. Duduk sama-sama satu meja. Oh, husband and wife. So, dua tim tapi datang sekali ya? Yeah. So, nanti duduk asing ke sama? Duduk fan mana? Tengoklah kalau fan Singapura tak ada orang, kita orang duduk lah. So, hari itu Makassar dah lawan KL 0-0. Hari ni lawan Tampines. Dia saingan lagi kuat. Abang punya jangkaan macam mana? Memang tough lah hari ni. Tampines pun bukan apa eh. Dia selalulah masuk ini kan, AFC kan. Tapi saya rasa draw lah. Malam ni draw. Oh. Jangan saya lah draw. 0-0. 0-0 lagi? Datang tengok untuk 0-0. Contoh akak. Okay, kalau Tampines dia lebih kepada favourite untuk dalam grup ni. So, apa komen? Rasa-rasa boleh kalahkan PSM tak malam ni? Rasa macam boleh lah.
boleh, insyaAllah boleh Singapura boleh menang. Wow. Sebab tak sedap. Busuk-busuk pun satu-satu dah. Satu-satu. Okey. Okey, tanya adik pula. Ayah PSM. Ibu Tampines. Adik sokong siapa? KL, KL. PSM. Ayah menang. Ayah menang. Okey, prediction apa? Berapa keputusan malam ni? Eh, tadilah 0-0. 0-0. Agak? Satu sama. Satu sama. Semua nak seri. Adik-adik tak nak gaduh, tak nak gaduh. Supaya harmoni. Okey, kita jumpa nanti ya. Alright, thank you. Okay guys, sekarang ni Hisham bersama dengan penyokong daripada Indonesia. Kita ada, dia kata dia Indonesia, tak apa, kita tanya dulu. Okay guys, korang daripada mana? Indonesia memang asal daripada sini ataupun daripada datang daripada Indonesia? From Indonesia, exactly, especially Riau. Oh! Sama-sama, satu tempat. Saya Malaysia, sir. Oh, Malaysia, already kawan dia. You. Surabaya. Surabaya. Huh? So, you datang sebagai apa? Satu ada channel sendiri ke apa? Tak, kita kawan. Ah, I see. You know club PS Riau kan? Dia punya owner orang Malaysia. Yes. Zamzam. Oh, nanti kita pergi Riau ya. Okay, so malam ni Makassar lawan Tampines, dua yang biasa dekat AFC. So, prediction you macam mana? I think 1-0 lah untuk PSM. PSM menang. Alright, you? Banyak gol lah, banyak gol. Banyak, you nak enjoy lah. I think same lah, 1-0. 1-0. Yeah. Ada tak favorite player daripada PSM yang you kenal ke? Tak ada. Tak tahu, just nak enjoy game, mungkin apa. So, tunjuk tiket. Bukan panjat pagar punya. Tiket beli ya, legal punya. Okay, so just kita hope you all enjoy malam ni game. Kita harap game banyak gol lah, okay? Alright, jumpa malam nanti. Bye. Okay guys, sekarang ni Syam masih dekat KL. Kau tengok dekat KL, game sama baik. Hari tu aku tak score, hari ni aku akan tunjukkan cara sebenar ambil penalti. Jom. Aku akan tunjukkan cara-cara sebenar. Cara-cara sebenar. Kalau tak ada pagar, dia punya bola sampai seremban tu. Tak ada bakat. Next take. Sorry. Okay, aku pula. Macam Ian tu. Guys, ini dia Pierre-Emerick Aubameyang. Macam Ifan ni, nama dia Ifan, dia budak Tafiz. Jadi jarang dapat peluang main bola. Baca bismillah dulu. Okay guys, sekarang dah menunjukkan almost pukul 7. Tapi masih tak ramai lah sebab PSM Makassar lawan Tampines kan. So, enjoy the game lah kot. So, aku harap hari Khamis ni, siapa yang tengok vlog ni, fans-fans KL, Selangor, Kedah, Johor, tolong datang Stadium KL untuk support KL lah di AFC Cup. Hari Khamis ni, last game Khamis ni. Memek tengok, lambang Garuda. Ha. Abang kita ni datang dari Kelang. Pukul 5 habis kerja, terus naik motor sampai. Nampak semangat dia. Fan. Sama sekali lah. Sekali naik motor sama-sama. Bonceng. Macam semangat.
So hari ni PSM lawan Tampines bang. Itu seri 0-0. So mungkin ini lawan yang kuat sikit lah, the favourite. So berapa target untuk tim PSM lawan Tampines? Target tak banyak, mungkin menang pun 1-0. Itu kecewa tak bila ada sekali tu Yaakob Sayuri kena palang tu? Macam mana masa tu? Kecewa lah, hari tu ingat dah masuk kan. Satu tengok kena palang alamak. Tu je satu, macam satu chance yang sayang lah tak gol. Hari ni kalau yang skor siapa agak-agak? Kalau boleh gol siapa skor? Agak-agak macam Rashid Bakri. Rashid. Legend club tu Rashid Bakri. Itu kita interview Rashid kan. Memang best lah. Kan. Alright, so nanti lagi ramai ke macam mana dengar? Abang baik ajak kawan-kawan ni. MSM PSM Makassar macam mana hari ni? Mungkin ramai lagi lah. Tapi tak semua fans Makassar. Sebab kita orang ada yang macam dari Persebaya. Oh, support Indonesia lah. Sebab ini wakil Indonesia kan. Mungkin ada Bandung, ada dari Bandar Lampung. Tu lah. Medan punya orang pun ada juga. Nampak mereka bersatu untuk Indonesia. Fan KL. So, fan Malaysia pun kena bersatu untuk KL lah. Come on. Datang support. Kamis ni last. Alright. Kamis. Boleh ya? Datang sokong KL City. Yeay. Baik. Iwako. Okey lah. Ni memang saya sebab saya memang bukan peminat KL. Tapi saya memang penyokong bola sepak tempatan. Jadi saya belilah. Saya kata sokong lah. Sokonglah siapa? Sokonglah bola sepak tempatan. Syam sama dengan fans daripada Makassar. Actually fan daripada Indonesia kan sokong Persebaya kan? Tapi hari ni sokong Makassar lah. Ni datang dari mana? Duduk mana sini? Sini duduk Ampang. Ampang dekat sama? Pandan juga. Dekat saja. Naik apa datang? Motor. Oh, jauh. Dah duduk Malaysia berapa lama? Saya 4 tahun. Okay, so walaupun abang sokong Persebaya, tapi hari ni yang main Makassar, kenapa datang juga? Indonesia mah. Indonesia. Support Indonesia lah. Asalkan nama Indonesia mesti datang support lah. Asal dari Indonesia mah. Hari tu lawan KL 0-0. Hari ni agak-agak berapa? Saya ingat agak-agak 1-0 boleh lah. Janji menang lah. Janji menang. Abang? Mesti berapa? Mau menang. 2-0 saya. 2-0. 2-0. Okay, seorang 1-0, seorang 2-0. Nanti kita jumpa ya malam ya. Okay, thank you. Iwako boleh? Iwako satu kali. Iwako. 1, 2, 3. Iwako. Ada satu lagi dari Persib? Kendiri. Kendiri. So, nama apa bang? Nama Ari. Ari. Dari sini. Di sini duduk mana? Saya duduk Taman Sungai Persib. Oh, ya, Persib. Abang duduk Malaysia berapa lama dah bang? Lama juga. Lumayan lah. Lumayan. walaupun bukan penyokong Makassar tapi datang sebab sokong Indonesia lah. Bukan yang kita sokong siapa yang main di sini lah. Janji bawa nama Indonesia sokong lah. Bukan Indonesia, Malaysia juga. Oh. Selalu Malaysia tengok tim apa? Selangor. Naturalisasi. Okey. So hari tu Makassar 0-0. Yeah. Lawan KL. Hari ni lawan tim Singapura pula, Tampines Rovers. Berapa agak-agak? Agak-agak 0-1 lah. Siapa menang? Makassar menang. Oh, rasa-rasa siapa skor? Kenal tak player dia? Skor. Yaakob Sayuri kenal, Yasid. Rashid Bakri. Yasid. Rashid. Kita tengok nanti ya. Okay guys, sekarang ni Isham dah ada nyokong daripada Tampines Rovers daripada Singapura. Yeah. Yeah. Memang I can shout louder but okay ya. Safe. Okay. So this is the first match for Tampines. What your prediction? We are playing well. I think we have a good team. I think it will be a tough match with Singapore Indonesia, the rivalry. So I hoping for a good game. We are hoping to win 3-2 Tampines. Oh, 3-2. Do you agree when people say that Tampines Rovers is the favorite of the group? I think so. I'm not sure, but I think so. Tonight they will play all out to win the game. Because Makassar is a new team, because a lot of young players and almost 80%. Maybe this is advantage for your team. You agree with that? Yes, I am agree. If you see that KL and Makassar very struggle to find goals, then Tampines have a very good strike force. So your comment, your chance? Last game was 0-0, right? So I mean, I think we need to come to KL and start the scoring. So you know, today we'll start the scoring. Yeah. So your prediction, how much? How? Yeah, as I said just now, 3-2. 3-2. Whoa, 3-2. Okay. You give two goals to Makassar. I think Tampines, we are also a young team. We are also building for the future. So I mean, you know, we are all building. We're building from start again, right? All since right. COVID, so now we are all back in the stadium. It's good for everybody. Your favorite player in Tampines? Favorite player. All are my favorite. Wow.
You got one? You, the most? Mustafik Farudin, but he's now on the bench. Oh, he's not on the bench. Okay. The chance for Tampines. Chan. What the chance for Tampines? Makassar is Iwako. So Tampines, they get Malaysia boleh like that, something like that. Yes. What Malaysia boleh and Tampines boleh. Yes. Okay. One time shout the very loud one. Tampines boleh. Okay. 1, 2, 3. Tampines boleh. Okay, guys. Sekarang ni dengan fans daripada Makassar lagi kita daripada Indonesia. Yeah. So datang daripada mana? Datang dari mana? Dari Kuala Lumpur. Kel. Duduk Kel. Saya dan Padan Perdana. Datang naik apa? Naik bas bersama. Ramai-ramai ni naik bas. Oh, semangat, semangat. Kawan-kawan semua ni. Kawan-kawan lari. Alright. So hari ni harap Makassar boleh menang ke? Macam hari tu seri 0-0. Hari ni macam mana? Harus menang. Okey, menang berapa? 2-0 cukup lah. 3-0. 2-0 cukup. Kalau lagi ramai datang mesti nak lagi banyak gol. Siapa favorite player dalam team? Fluid. Huh? Saya suka Fluid. Captain. Fluid. Okey, captain aku tak ingat. Tapi lama kan 3 musim kan dia gitu. Dah daripada 2016 kan sudah lama. Tapi team Tampines ni daripada Singapore ni kuat juga tau. Ada rasa macam risau tak dia boleh menang ke? Risau tak payah risau lah. Kita yakin mesti kita mesti menang, menang lah. Harus menang. Alright, so kita boleh tak dengar satu sorak kuat punya? Kalau PSM Iwako kan? Kita sama-sama cakap Iwako boleh? Okay. 1, 2, 3. Iwako! Yeah, thank you. Okay guys, kita bersama dengan fan Tampines Robert. Straight from Singapore. Huh? Pukul berapa tadi gerak? What time? Dalam masa 7:30. Subuh kita dah keluar. Wow! Sampai sini? Amok. Dalam pukul 2 lebih. 3 gitu lah. So awal lah. So ini first game untuk Tampines. Selepas tengok KL lawan Makassar hari tu, goalless, tak ada gol. Hari ni harapan untuk Tampines macam mana? Apa ni? I trust the process lah untuk Tampines. Harapkan lah, tapi jangan complacent sangat. Dan tengok aja macam mana result. Tampines seems like the favorite of the group. Comment. I wouldn't say favorite, but I would say all three teams have equal chances lah. So it's up to what to our stacks do on the pitch that will define everything lah over the next few days. Okay. Kalau kita tengok itu KL defending sangat disiplin. Makassar pun sama. Rasa-rasa boleh berapa gol hari ni? Kita pernah menang dalam 2-1 time 2020 time. Okay. Tapi harapkan sama result ke tak sama. Sebab Makassar lot of new player, young player juga mungkin advantage betul untuk Tampines malam ni. Tapi kena consider the fact yang kita orang pernah jumpa Makassar sebelum ni. Jadi ni ada satu lawan yang orang putih akan kata something that we are not unfamiliar with. Jadi kita tahu dia punya corak dia macam mana. Tapi of course, seperti you kata lah, dia punya sekarang dah ada player baru. Tapi kita pun ada player baru juga. Jadi sekarang situasi dah sudah tukar. Bola tu apa perkataan kata ni? Oh, the ball is round. Bola tu bulat. Jadi kita boleh kata kita ada confidence to take one game at a time. Tapi we'll see how it goes lah. But this group is very interesting. Pasal semua memang dia punya team, semua tiga-tiga team berbakat sangat. Macam Makassar manager dia macam complain dia punya team tak dapat rehat, while your team macam masih fresh lagi. Adakah you rasa itu advantage untuk your team? Okay, what you say is that the Makassar coach has been complaining that they don't have much rest. Should we tell them about how the scheduling is like in the Singapore league? For us, because this year is the first time that we play 4 rounds, so sometimes the games are 1 week we play 3 games. Weekend, midweek, weekend again. Seperti dia rest in between lah. Seperti dia kata, ni kali pertama yang Liga Premier Singapura ni ada 4 kali kita bertanding bersama antara sama. Jadi dia punya scheduling memang sangat-sangat ketat. Dan lagi kalau team yang apa ni, ya ibarat team seperti Lion City Sailors,
ataupun tim seperti Hougang United yang juga apa ni bermain dalam kompetisi AFC ni juga, dia punya schedule pun memang teruk sangat. Oh, so ini belum dikira apa ni Piala Singapura lagi. Oh, padan. So memang bukanlah kata you all betul-betul dapat rehat fresh, samalah sekiranya, samalah situasinya. Okay, prediction malam ni berapa skor? Dalam 3-1. Okay, tuan tu Tabriz, saya saya confident yang kita boleh put up a good fight, tapi pasal tengok dia punya bakat dua-dua tim ni kan, kalau saya harap kita boleh get that edge out diorang dengan satu gol. Satu gol. Okay, antara 2-0 atau 2-1? 2-1. Aku nak tanya favorite player ke? 3-1 Rovers. Favorite player, last. Favorite player, siapa favorite player kat Feminist untuk orang? Key player. Kopitovic. Striker dia. Taufik Suparno. Okay, Taufik. Baru interview itu ya. Kyogan Nakamura. Okay, kalau you punya special chance apa? Kalau Makassar dia Iwako. Kalau Tampines? Kalau Malaysia, Malaysia boleh. You all? Come on, Rovers. Come on, Rovers. Come on, Rovers. Come on, Rovers. Yeah, thank you guys. All the best for tonight.